sebagai seorang staff dah rasa beruntung lah sebab dekat dengan bonda. Bonda sangat menekankan ilmu tentang holistik. Apa yang kau nak cerita ke pasal pantang ke? Sebab nenek saya bidan, nenek saya kata kalau tak jaga pantang memang rosak badan dia. Betul. Saya setuju, tapi tak semua pantang Melayu tu betul. Ada gak yang mitos. Itu antara. Lepas tu dalam pantang memang tak elok kita buka waktu maghrib, angin tengah banyak. Kandungan gula ni sebenarnya ialah disebabkan oleh perubahan hormon juga kadang-kadang. Walaupun orang tua, tapi macam mana kita nak sihatkan kandungan kita untuk mengelakkan kencing manis? Pertama sekali ialah kita kena kenal sayuran yang sangat bagus untuk mengurangkan kencing manisnya. Antaranya ialah carrot. Pepaya sangat bagus untuk kita punya rambut. Antara yang bagus untuk mengatasi masalah sakit jantung. Sudah tentulah kurma duha. Dan lain kali saya nak share lagi apakah minum sihat untuk wanita mengandung. Okay, nak tahu? Terima kasih sebab subscribe Bumi Ratu channel. Pesu terbaik untuk wanita mengandung. Assalamualaikum.